Vanakkam, Ni Hao dan selamat sejahtera. Kami kumpulan Go Gathers daripada Persatuan Bahasa Tamil dengan bangganya ingin mempersembahkan PBL kami. Kumpulan Go Gathers terdiri daripada saya, Tridif Kumar. Saya Abila Shini dari Lima Kali. Dan Sweta dari Lima Jaya. Bagaimanakah cara untuk melicinkan proses pengoperasian sekolah ke arah lebih sistematik dan teratur supaya dapat memberikan kebaikan kepada para pelajar, guru dan juga ibu bapa? Objektif produk kita ialah produk ini dapat meringankan beban setiap individu yang terlibat di sekolah seperti memudahkan urusan pembayaran di kantin dan koperasi sekolah. Selain itu, produk ini juga dapat mengurangkan kes konting yang sedang banyak berlaku pada zaman terkini. Sebagai bukti penyelidikan, jom dengar beberapa pandangan dan juga pendapat dari pelajar SAB. Saya rasa proses pemulangan dan peminjaman buku di PSS agak leceh. Saya cadangkan proses tersebut dipermudahkan supaya kami sebagai pelajar dapat meminjam lebih banyak buku dan mata ganjaran juga dapat diberikan. Saya pernah hilang dompet saya di sekolah dan terpaksa merasa kelaparan dan tidak dapat untuk membeli buku di koperasi. Saya harap masalah ini dapat diselesaikan dengan alternatif yang lain seperti membuat bayaran tanpa menggunakan wang. Terdapat masalah dari segi pembayaran makanan di kantin dan juga pembayaran barangan di koperasi. Bagi menyelesaikan semua masalah yang telah dikatakan oleh warga SAB tadi, kami sebagai ahli Go Getters telah mencipta sebuah produk yang dinamakan Scan & Go. Scan & Go ini merupakan sekeping kad yang hampir sama dengan kad Touch & Go tetapi mempunyai lebih manfaat daripada kad tersebut. Makluman terdapat pada permukaan kad ialah nama, kelas, nombor telefon, gambar murid dan juga QR code. Scan & Go dapat memberi manfaat kepada para pelajar, guru-guru dan juga ibu bapa. Dari segi pelajar, mereka tidak perlu membawa wang kertas yang berlebihan lalu dapat mengurangkan risiko kehilangan wang. Dari aspek guru pula, proses pemberian markah merit dan demerit kepada pelajar akan lebih berkesan dan juga sistematik. Selain itu, masalah kes ponting di sekolah dapatlah dibendung. Akhir sekali, ibu bapa tidak perlu risau akan keadaan dan juga tingkah laku pelajar di sekolah kerana mereka dapat memantau segala-galanya dengan mengimbas kod QR yang ada pada kad Scan & Go. Selamat sejahtera, saya akan membimbing anda untuk menggunakan aplikasi Scan & Go ini. Pertama sekali, anda dikehendaki untuk mengisi email MOE anda ataupun nombor telefon anda serta kata laluan untuk log masuk. Sekiranya anda terlupa kata laluan, anda boleh menekan forgot password dan kod pengesahan akan dihantar ke email anda jika anda menekan send code. Jika anda tidak mempunyai akaun Scan & Go, anda boleh mendaftar di sini dan mengisi maklumat-maklumat ini dan mendaftar akaun anda. Pada halaman utama bahagian sisi terdapat tiga jenis maklumat iaitu syarat penggunaan, tentang kami dan hubungi kami. Anda bolehlah menekan salah satu ataupun semuanya untuk mengetahui tentang aplikasi Scan & Go ini. Pada halaman utama ini juga terdapat bahagian di mana murid, guru atau ibu bapa boleh bertanya soalan berkaitan sekolah atau berkongsi maklumat seperti kejayaan sekolah atau maklumat sekolah. Di sini pula terdapat bahagian di mana murid, guru atau ibu bapa boleh memberi pernyataan. Pada halaman utama, terdapat butang top up di mana anda boleh menambah nilai akaun bank anda prabayar serta kad Scan & Go. Bagi akaun bank anda, anda bolehlah mengisi maklumat ini dan menekan submit dan OTP number ini akan dihantar ke nombor telefon anda. Selepas itu, anda boleh menekan submit dan akaun anda akan ditambah nilai. Selepas itu, bagi prabayar pula, anda boleh memilih pelan prabayar anda dan mengisi maklumat ini dan menekan submit. Akhir sekali, bagi kad Scan & Go pula, sekiranya anda merupakan ahli yang aktif dalam pusat sumber ataupun membeli sebarang barangan di koperasi, anda akan menerima voucher
ataupun mengumpul mata ganjaran bagi menebus voucher dan bolehlah mengisi kod 6 digit tersebut di sini untuk menambah nilai kad Scan & Go anda. Selepas itu, jika kad anda tidak didaftar, anda boleh menekan register here untuk mendaftar. Selepas itu, anda bolehlah mengisi maklumat-maklumat ini dan maklumat ini tidak akan dikongsi kepada sesiapa. Selepas itu, anda boleh menekan butang register dan anda akan dibawa balik ke halaman utama. Jika anda menekan butang cari, anda bolehlah memilih beberapa kategori dari sini. Jika anda hendak membuat bayaran makanan di kantin, anda boleh menekan butang ini dan mengimbas kod QR yang terdapat pada kad dan bayaran anda akanlah berjaya. Hal ini sama dengan koperasi di mana anda boleh memilih barang yang hendak dibeli dan mengimbas kod QR untuk membuat bayaran. Seterusnya, bagi pusat sumber pula, anda boleh mengimbas kod QR ini untuk memulang atau meminjam buku dari pusat sumber dan maklumat-maklumat yang relevan itu akan dipapar pada skrin. Bagi kehadiran pula, terdapat tiga kategori iaitu ibu bapa, guru dan murid. Bagi ibu bapa, ibu bapa bolehlah mengimbas kod QR untuk mengawasi kehadiran murid dan maklumat-maklumat ini akan dipapar. Bagi guru pula, guru tidak perlu berjalan ke sana sini untuk mengambil kehadiran kerana mereka bolehlah mengimbas kod QR ini dan kehadiran guru akan direkodkan. Akhir sekali, bagi murid, menggunakan telefon guru atau sesiapa, murid boleh mengimbas kod QR dan maklumat-maklumat yang sepatutnya akan direkodkan. Jika anda menekan teachers, terdapat 4 manfaat yang diperolehi oleh guru termasuk kehadiran. Pertama sekali ialah merit demerit. Guru-guru tidak perlulah berjalan ke sana sini untuk mengisi borang merit atau demerit. Guru-guru bolehlah mengisi semua maklumat ini dan menekan submit. Selepas itu, terdapat butang meetings di mana butang meetings ini merupakan tanda peringatan bagi mesyuarat-mesyuarat yang terdapat pada hari tersebut. Akhir sekali ialah student work. Guru-guru bolehlah mengawasi progres murid dalam kerja rumah yang telah diberi dan jika guru menekan butang fail ini, guru boleh mendapat maklumat yang lebih lanjut mengenai kerja rumah yang telah diberi. Akhir sekali ialah butang personal inbox ini. Personal inbox ini merupakan peti masuk peribadi murid di mana mereka boleh mengetahui kerja rumah yang perlu dibuat. Di bahagian sisi pada halaman profil ini, terdapat butang tetapan di mana anda boleh menukar kata laluan atau log keluar. Jika anda hendak menukar kata laluan, anda bolehlah menekan butang itu dan mengisi maklumat yang sepatutnya dan menekan change. Anda hendaklah menggunakan kata laluan yang baru untuk log masuk.